Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ahyikum bi tahiyatil Islam, tahiyatis salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, puji syukur kita panjatkan kepada Allah yang dengan berkat belas ihsannya kita dapat bertemu sekali lagi dalam sesi tazkirah kita, kisah-kisah daripada Al-Quran. Dan Alhamdulillah pada minggu lepas kita telah pun berkongsi sedikit mengenai kisah pertemuan antara Balqis dan Nabi Sulaiman AS. Di mana Balqis merupakan permaisuri atau ratu, or the queen of kota Sabah atau negara Sabah. Negeri ke negara What is country? Okay, tak apa. Anyway, so dari kisah pertemuan antara Balqis dengan Nabi Sulaiman itu, kita dapat pelajari sedikit mengenai harusnya kita mempunyai sikap tawaduk apabila kita dihadapkan dengan tanda-tanda dari yang jelas daripada Allah Subhanahu wa taala. Okey, insya-Allah pada hari ini pula saya akan berkongsi sedikit mengenai kota Sabah itu sendiri. Sebab kita tahu Balqis ni kan merupakan permaisuri atau ratu kota Sabah. Tapi kota Sabah itu sebenarnya macam mana? Atau dari mana datangnya perkataan Sabah itu? Seperti mana yang saya sebut pada minggu lepas, Sabah itu bukanlah negeri yang terdapat di sebelah Sarawak. Okay. So kita sambung. Sabah ini merupakan sebuah kerajaan yang dia berdiri lebih daripada 1300 tahun sebelum Masihi menurut sebahagian ulama sejarah lah. Dan dia terletak di tempat atau di daerah Yaman pada hari ini. Okey. Kemasyhuran negeri Sabah ni memang pada ketika itu negeri Sabah ni memang dia terkenal sebab dia merupakan sesuatu yang fenomenal dan menakjubkan bagi sesiapa yang tahu mengenai kisah dia dan siapa yang pernah pergi ke kota Sabah itu. Jadi siapakah Sabah ni sebenarnya? Dalam sebuah hadis daripada Farwah bin Musai', Rasulullah SAW pernah ditanya oleh seorang lelaki, "Ya Rasulullah, kabarkanlah kepadaku tentang Sabah. Apakah Sabah tu? Sabah tu adalah nama sebuah tempat ke atau nama seorang wanita ke atau macam mana?" Jadi beliau pun menjawab, "Laisa bi ardin wala imra'atin walakinnahu rajulun walada ashratun minal Arab. Fatayamana sittatu wa tasya'ama arba'." Dia bukanlah nama satu tempat dan bukan pula nama seorang wanita. Tetapi Sabah itu adalah nama seorang laki-laki yang dia memiliki 10 anak dari bangsa Arab. Dan 6 daripada anak-anaknya bertetap di daerah Yaman. Dan yang 4 lain pula, mereka pergi menempati daerah Syam atau bumi Syam. Hadis ni riwayat daripada Abu Daud dan Tirmizi. Dan dalam riwayat daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma ada tambahan nama-nama daripada anak si Sabah ini. So, okay lah, maybe kita sebut sajalah sebagai suatu information yang mungkin menarik. Adapun nama-nama mereka yang menetap di daerah Yaman tu, mereka adalah Mazhij, Kindah, Al-Azad, Al-Ash'ariyun, Anmar dan Himyar. Dan yang menempati tempat Syam pula adalah Lakhm, Juzam, Amilah dan Ghassan. Dan kita dapati hadis ini daripada riwayat Imam Ahmad. Okey, so sekarang kerajaan Sabah ni pula, dia pada awalnya dikenal dengan dinasti Mu'inah. Dan raja-raja mereka dijuluki sebagai Mukrib Sabah. Dan ibu kota dia waktu itu adalah yang diberi nama Syarwah. Dan pada waktu itulah didirikan suatu bendungan atau bahasa Inggeris dia dam, D-A-M bendungan air yang bernama Ma'rib. Bukan Maghrib tapi Ma'rib. Okay? Jadi pada waktu itulah bendungan Ma'rib ni dibangun. Dan pada tahun-tahun setelah bendungan Ma'rib ini dibangun, maka tempat itu pun mulai dikenal dengan Sabah.
dan mereka menjadikan Ma'rib tu sebagai ibu kota Sabak. Jadi kerajaan Sabak ni dia terkenal dengan hasil bumi dia, hasil alam dia yang melimpah ruah. Orang-orang pun banyak berhijrah untuk hidup bersama mereka sebab bagusnya tempat Sabak itu untuk membuahkan hasil lah, kan? Dan ekonomi mereka pun begitu melimpah ruah dan sangat dinamik lah. Dan kita dapati hal ini sendiri daripada ayat Quran di mana Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kita gambaran mengenai kemakmuran kaum Sabak waktu itu, iaitu pada surah Sabak ayat yang ke-15. Ba'da a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Laqad kana li sab'in fi maskanihim ayah jannatani an yaminin wa shimal. Kulu min rizqi rabbikum washkuru lah baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur. Yang bermakna sesungguhnya bagi kaum Sabak ada tanda kekuasaan Allah di tempat kediaman mereka, iaitu dua buah kebun di sebelah kanan dan di sebelah kiri. Dan yang dimaksudkan dengan kedua kebun ni bukan maksudnya dekat kota Sabak tu cuma ada dua kebun lah. Tetapi kira di kanan kiri bendungan Maghrib tu terdapat kebun-kebun yang berleluasa. So itu yang dimaksudkan dengan satu kebun di kanan dan kebun yang di kiri. Dan tanah di kota itu pun sangat subur, menghasilkan berbagai macam buah dan sayuran dan sebagainya lah. Dan Qatadah dan Abdul Rahman bin Zaid rahimahullah mengisahkan apabila ada seseorang yang masuk ke dalam kebun-kebun tersebut dengan membawa macam dulang atau keranjang atas kepala mereka, mereka keluar aja dari kebun tu, keranjang tu akan terus penuh dengan buah-buahan dan mereka tak perlu nak memetik pun buah-buah tersebut kerana saking banyaknya buah-buahan yang terdapat di kebun-kebun itu. Jadi macam para pendengar cuba bayangkan ni, awak masuk ke dalam kebun, bila dah banyak sangat buah dia kan, awak jalan dengan keranjang tu kan, kira langgar-langgar, buah pun jatuh, tiba-tiba keluar kebun, dah penuh. Macam gitulah gambaran ikut Sabak, kerajaan Sabak pada waktu itu. Dan Abdul Rahman Ibn Zaid menambahkan lagi, di kerajaan Sabak waktu itu, di sana tidak ditemukan nyamuk, lalat, serangga dan sebahagian lagi mengatakan tidak ada macam kuman-kuman, germs dan sebagainya lah. Kita dapati hal ini daripada Tafsir At-Tabari. Okay. Dan bendungan Maghrib ni dikatakan oleh sebahagian ahli sejarah bahawasanya Ratu Balkis termasuk di antara mereka yang tolong membangunkan bendungan itu. Atau dalam kata lain, pada zaman Ratu Balkis itulah bendungan itu dibangunkan. Dan dengan dibangunkan bendungan ini, maka orang-orang Sabak pun mereka tidak lagi perlu khawatir tentang kekurangan air atau kehabisan air. Dan dengan itulah mereka dapat hidup dengan makmur. Okey. Jadi sekarang, apakah kesudahan kisah kaum Sabak ni? Jadi sebelum Ratu Balkis masuk Islam bersama-sama dengan Nabi Sulaiman, sebelum dia pergi beriman kepada Nabi Sulaiman tu kan, sebagaimana kita dapati, mereka menyembah matahari. Dan setelah mereka memeluk Islam, setelah Ratu Balkis memeluk Islam, maka kaumnya ramai-ramai pun ikut memeluk Islam, kan? Tapi seperti mana yang terjadi pada kaum-kaum yang terdahulu, apabila mereka yang asalnya Muslim ini sudah pun pergi, makin lama waktu berlalu, kaum Sabak yang dahulunya dah mentauhidkan Allah, mereka pun kembali kepada agama asal mereka, iaitu menyembah matahari. Dan tentu Allah pun memberi mereka masa untuk kembali lagi kepada dia. Dan dalam tafsir Ibn Katsir kita akan dapati bahawa menurut Ibn Katsir, Allah Subhanahu Wa Taala telah mengutus sebanyak 13 orang rasul setelah Nabi Sulaiman kan kepada kaum Sabak untuk memanggil mereka kembali kepada Islam, tetapi mereka tidak mahu, mereka pun tak nak. Dan Allah berfirman dalam surah As-Sabak ayat ke-16 pula,
fa'aradu fa'arsalna alaihim sailal arimi. Maka mereka tetap berpaling, maka kami datangkan kepada mereka banjir al-arim. Dan dengan turunnya banjir ini, tentu bendungan Ma'rib tadi pun jadi hancur. Dan tentu penyebab kehancuran bendungan tersebut adalah takdir Allah Subhanahu Wa Taala. Yang Allah lakukan hal itu sebagai akibat daripada kaum Sabah yang kufur kepada nikmat Allah terhadap mereka. Dan ada riwayat pula yang mengatakan cara Allah nak memberikan kesedaran kepada manusia waktu itu adalah Allah menghantar hanya seekor tikus sahaja untuk membuat bendungan Ma'rib itu runtuh. Allah menghantar seekor tikus saja untuk merosakkan bendungan itu sampai akhirnya dia pun runtuh. Ada ahli sejarah yang lain pula mengatakan bahawa bendungan itu akhirnya runtuh sebab terjadinya perang saudara di kalangan rakyat Sabah sendiri, sehingga mereka pun merosakkan bendungan itu akibat peperangan mereka. Dan dikisahkan bahawa bendungan ini hancur sekitar, yang penting masih belum ketika Nabi Muhammad lahirlah, tapi tidak jauh sebelum itu. Dan tentu apabila bendungan itu hancur, maka kaum Sabak pun kembali hidup dalam keadaan yang sulit. Dan tumbuh-tumbuhan mereka yang tadinya subur tidak lagi menghasilkan buah seperti sebelumnya. Sehingga kita dapati sampai saat ini, negeri Yaman termasuk salah satu negeri yang termiskin dan terkering di Jazirah Arab. Sebagaimana Allah berfirman kan dalam ayat ke-16 dan sambungan di ayat ke-17, tetapi mereka berpaling, maka kami datangkan kepada mereka banjir yang besar dan kami ganti kedua kebun mereka dengan kebun yang ditumbuhi pohon-pohon yang berbuah pahit dan sedikit dari pohon sidir. Demikianlah kami memberi balasan kepada mereka kerana kekafiran mereka dan kami tidak menjatuhkan azab yang demikian itu melainkan hanya kepada orang-orang yang sangat kafir. Dan dalam firman Allah yang lain dalam surah An-Nahl ayat 112 hingga 113, Allah telah membuat suatu perumpamaan dengan sebuah negeri yang dahulunya aman lagi tenteram. Rezekinya datang kepadanya melimpah ruah dari segenap tempat, tetapi penduduknya mengingkari nikmat-nikmat Allah. Kerana itu Allah merasakan kepada mereka kelaparan dan ketakutan disebabkan apa yang selalu mereka lakukan. Dan sesungguhnya telah datang kepada mereka seorang rasul dari mereka sendiri, tetapi mereka mendustakannya. Kerana itu mereka dimusnahkan dan mereka adalah orang-orang yang zalim. Dan tentu kalau kita renungkan kisah kaum Sabak dengan perenungan yang dalam, kita cuba step back and ponder pada kisah ini, tentu saja kita akan menemukan suatu, kita boleh rasa ngeri lah kalau kita fikirkan macam mana sebuah negeri yang dahulunya teramat sangat subur kan, dengan serta-merta dalam sekelip mata Allah boleh jadikan dia negeri yang kering dan tandus. Itulah negeri Yaman yang kita dapat sekarang ni lah pada hari ini. Dan Allah mengabadikan kisah kaum Sabah ini di dalam Al-Quran dan memberi nama surah yang memuat kisah mereka dengan surah Sabah sebagai peringatan kepada kita, kepada umat manusia yang datang setelah mereka. Dan hal ini tentu dimasukkan agar kita sentiasa mengingat-ingat apa yang terjadi kepada kaum itu. Dan begitulah dia kisah Sabah. Dan kita akhirilah dengan firman Allah seterusnya pada dalam kesudahan kisah Sabah tadi, iaitu pada ayat yang ke-19 dalam surah Sabah, iaitu Inna fi dhalika laayatin likulli sabbarin syakur, yang bermakna sesungguhnya pada demikian itu benar-benar terdapat tanda-tanda kekuasaan Allah bagi setiap orang-orang yang sabar lagi bersyukur. Begitulah dia kisah kaum Sabah. Semoga kita dapat mengambil sedikit sebanyak ibrah daripada kisah tersebut. Dan kami dari pihak
Masjid Kampus Siglap sekali lagi berterima kasih kepada para pendengar yang sedia mendengar kepada tazkirah-tazkirah kami dan sentiasa memberikan sumbangan kepada kami. Aku qauli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa atubu ilaihi alhaqu min rabbikum fala takunanna minal mumtarin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.